Justin Diamond, Alvin. Let's go. Yeah. I'm in the whip with a thotty, looking like Skybree. She got a body, ayy. She been calling me daddy lately. Want me to put her in Cartier's, and the bitch deserve it. Put in work for the money, she earn it. Give me top every night lip service. Now I gotta block these hoes, she worth it. I'm out in Abu Dhabi with a bad bitch, look like Skybree. Ooh, right beside me, be the Phantom off that Molly. Yeah. Abu Dhabi with a bad bitch, look like Skybree. Ooh, right beside me, be the Phantom off that Molly. Yeah. Abu Dhabi. Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. Kembali kita di MGT Hub. Lama Zee tak buat full review kereta, jadi Zee nak kembalikan balik full review kereta. Di mana siapa tak kenal kereta ni, korang mesti kenal punya. Ada yang tak kenal, mungkin ramai yang dah kenal lah. Confirm-confirm lah, geng-geng MGT mesti korang dah kenal dah. Zee panggilkan owner kereta ni, iaitu Audio guys. Hello guys, what up, I'm Audio. So welcome to MGT Hub. Ini agak first time sebenarnya Zee jumpa ni. First time jumpa. Terungkaikan kisah-kisah kereta Audio, di mana dia buat semua review-review. Mungkin korang yang tengok channel Audio, mungkin ada yang macam terlepas pandang. Lepas tu memang Audio punya video pun memang banyak, berlambak-lambak kan, vlog dia kan. Kita nak kupaskan, kita nak cerita review semua kereta apa yang dia buat, dan korang boleh dapat inspirasi daripada kereta Audio. Kita akan pergi ke full review Myvi Audio. Let's go. First sekali Audio akan ceritalah kereta Audio serba sedikit. So Audio beli kereta ni pada 2019 bulan 9 guys. Kereta pun dah 5 tahun pakai. Kereta Audio ni kalau korang tengok, Myvi ni dia ada dua varian, iaitu 1.5 dan juga 1.3. Audio punya model adalah varian 1.3 saja guys. Dan konsep kereta Audio ni kalau korang tengok adalah konsep toge guys. Macam mana saya boleh terinspirasi daripada konsep toge ni, sedangkan banyak kan, dan konsep toge ni sebenarnya tak ramai yang main. Banyak orang main clean, main garang kan. Macam saya main konsep toge sebab saya terinspirasi daripada sahabat saya sendiri, iaitu Mio Haris dan juga Mat Zul. Sebenarnya konsep toge ni saya minat sebab dia looks dia macam berkepak-kepak sikit. Sebenarnya yang ini adalah untuk downforce kalau kita cornering guys. So that's why aku minat lah konsep toge ni, nampak garang. First kali kita cerita pasal color ni guys. Alright. So yang ini adalah wrap bukan cat. Dan wrap ni diberi nama dalam katalog adalah Diamond Black Magic Blue guys. So nak kata tutun tak tutun, tapi tutun awak panggil. Harga dia adalah RM3,500. Awak buat dekat ZA Sticker Supply guys. Sekarang kita pergi kepada bahagian hadapan, iaitu belah bumper dia. So awak sudah tukar ke bumper Myvi GT guys. So awak beli dekat Street Garage, hari tu beli dalam RM800 saja. Selepas itu kita pergi ke bahagian tepi. Adakah bumper GT datang sekali? Sebenarnya tidak. Yang ini adalah yang melambangkan konsep toge untuk kereta awak. Alright. Yang ini actually awak inspirasi daripada Time Attack lah. Design by Mio Haris sendiri guys. So dia yang design dan letak pada kereta awak. So actually awak kira orang kedua lah untuk Myvi Gentry. Tapi untuk bumper GT, this will be the first bumper GT yang pasang canet macam ni guys. So awak buat canet ni dekat mana? Awak buat dekat Flow SI Aerodynamic, iaitu Abang Acik lah. Dari segi dia punya harga dia adalah RM550 saja guys. Kita pergi kepada bahagian lampu guys. Okay, lampu ni diberi nama MK7.5, inspirasi daripada Volkswagen Golf lah. Alright, lampu ni harga dia dalam RM1,700. Kalau korang nak dapatkan dekat mana, boleh dapat dengan saya sendiri guys. Okay, hood ni terinspirasi daripada Honda Civic FL5. Siapakah designer untuk Myvi Gentry untuk hood ni? Iaitu MGT Hub sendiri guys. Dapat dekat mana hood ni? Boleh dapatkan dekat Street Garage saja guys. Dia punya harga dia dalam RM400 untuk fiber lah. Untuk harga yang lain-lain setiap kali, korang boleh roger Street Garage sendiri. Terus kita pergi ke bahagian rim dan juga tayar guys. So rim, saya menggunakan rim Razer RP10S size 15 inci 7JJ ET35 guys. Ini special adalah design by Tengku Dijan sendiri guys, Drifter Malaysia. Right, dia punya harga rim saja RM1,900. Dan juga kita pergi ke bahagian tayar. Tayar saya menggunakan Yokohama Advan Nova AD09. Dia punya harga masa saya beli hari tu sebiji dalam RM370. Boleh dapatkan dekat YS Wheel Puncak Alam guys. Saya tayar 195-55-15 guys. Okey, manakala kita pergi ke suspension, saya menggunakan adjustable 01SSR550, iaitu High Low Soft Hard Body Shift 24 Step. Harga dia dalam RM2,880. Boleh dapatkan dekat Kaki Motor guys. Side mirror masih side mirror ori, cuma saya pasang cover saja. Diberi nama side mirror M4 style guys. Saya telah balut forged carbon. Side mirror ni berharga dalam RM180. Berminat tekan je link kat bawah, saya ada jual guys. Seterusnya kita pergi ke side skirting. Saya menggunakan side skirting Honda City. So side skirting ni berharga RM400, dapatkan dekat Street Garage guys. Sekarang kita pergi ke bahagian spoiler. So spoiler, awak menggunakan spoiler Myvi GT guys. Tapi ada special ni sebab saya custom kat sini guys. Kiranya kita panggil Dr.
detail lah. Okay. So, ductile ni saya custom fiber, dia punya harga dia dalam RM200. Fiber tak termasuk cat. Manakala untuk spoiler Myvi GT yang bahagian bawah ni, berharga RM300 guys. Spoiler Myvi GT boleh dapatkan dekat Straight Garage. Manakala nak custom ni, korang akan tengok YouTube saya sendiri, saya lupa. Okay, manakala kita seterusnya yang ini. Ini apa benda ni? Ha, ini adalah spoiler bonnet guys. Dulu masa awak beli dalam RM350. Yang ni saya beli dekat JL Automotive guys. Untuk lampu belakang, saya menggunakan lampu Volkswagen Golf MK7.5 tapi telah di custom untuk Myvi Gentry lah. Alright. So yang ini harga dia dalam RM1,200. Tapi sekarang dah murah je guys. Lampu ni pun kalau korang berminat boleh roja-roja guys. Kita terusnya ke lampu Mustang guys. Lampu Mustang ni dulu awak dapatkan dekat Street Garage. Dulu masa beli dalam RM280 lah. Siap pasang guys. Okay, seterusnya kita pergi ke diffuser guys. Okay, diffuser ni dia beri nama V2 guys. Okay, diffuser ni sebenarnya dia ada skirting lah bahagian tengah. Cuma ni saya tak pakai sebab dia nampak serabut sikit. Diffuser ni harga dalam RM320. Siap sekali gear up ni guys eh. Boleh dapatkan dekat Street Garage guys. Alright, manakala untuk exhaust, adakah awak buat full system? Sebenarnya tidak guys, saya buat half saja. So daripada tabung tengah tu ke depan tu, daripada extractor ke tabung tengah tu standard. Tabung tengah saya tukar kepada loop pipe ataupun kita panggil S pipe lah. Terus sampai ke belakang tak ada tabung, sampai belakang kita pakai Y pipe. So, maknanya tak ada tabung lah. So sekarang ni kat belakang ni saya menggunakan tip. Yang ini kira copy juga Armitrix. Armitrix kalau original memang harga mati guys. Yang ini siap full exhaust, awak buat hari tu dalam RM1380 dekat K1 exhaust Kajang guys. Seat ni awak menggunakan daripada brand RS, iaitu Racing Sport lah. Untuk model seat ni adalah RS seat ya guys, bukan Audi RS seat. Okay. So seat ni berharga RM1799, senang kata RM1800 lah. Manakala untuk tapak seat ni berharga RM300 guys. So seat ni total semua awak habiskan dalam RM2,100. Saya dapatkan dekat Straight Garage Shah Alam guys. Awak punya door panel ni awak balutkan dengan Forged Carbon guys. Yang ini semua awak buat dekat Graphic Motorsport lah. Termasuk dengan yang ini Alcantara, dan juga dekat meter, atas dashboard, dekat bahagian aircon panel, aircon trim, semualah dekat pintu-pintu semua ada balut Alcantara. Yang ini awak habiskan bila awak kira balik dalam hampir 1,000 lah guys. Semualah siap semua. Awak buat dekat Graphic Motorsport guys. Seterusnya kita pergi ke toyol kereta awak guys. Ini antara toyol yang saya boleh share lah, iaitu Throttle Control Works. Yang ini awak ada buat review sebenarnya. Kalau korang nak tahu review apa benda semua lebih detail, boleh pergi ke YouTube Audio Channel guys. Alright, yang ini berharga dalam RM600 lebih lah. Siap semua, siap pasang semua. Yang ini saya buat dekat kaki motor Kelang guys. So Android player ni sebenarnya ada special tu guys. Dia ada 360 camera kalau kita boleh nampak. Alright, so yang ini sebenarnya awak dapatkan dekat Soundstream lah. Yang ini harga dia awak habis hari tu pun dalam RM3,000 lebih lah. Siap pasang, siap 360 semua guys. Speaker ni awak ada tukar, tapi yang biasa punya lah daripada brand TPR lah. Alright, untuk 4-4 pintu. Lepas tu yang ini awak pakai full range daripada Soundstream. Yang ini saya dapatkan dekat Soundstream, yang ini saya dapatkan dekat kedai member saya. Harga tak ingat guys. Sebenarnya dekat bahagian engine ni awak tak ada buat sangat, just tukar coil plug, LN injector, lepas tu filter pun awak dah pakai kepada brand BMC lah. Tu saja awak rasa bahagian engine, tak ada buat sangat pun, basic saja guys. Okey, jadi itu dia geng. Semua yang awak telah ceritakan tentang kereta dia. Tetapi ada satu soalan untuk awak. Oi, takutnya ni. Soalan dia adalah apa next project untuk kereta awak ni? Okey, so sebenarnya soalan yang bagus. So next project adalah insya-Allah lah, kalau saya ada rezeki, saya nak buat sunroof. Lepas tu mungkin brake caliper, brake disc belakang saya akan buat. Mungkin selalunya orang akan nak bawa tebu kan. Next project dah macam awak mungkin 50-50 lagi. Sebab kereta ni actually awak pakai daily buat kerja. So kalau orang kata kalau bawa tebu ni sebenarnya kalau nak bawa daily tu agak kurang sesuai sikit lah. So mungkin buat tapi lambat lagi lah kot. So kita buat mana yang kita rasa kita boleh buat, insyaAllah kita buat lah Zik. Dia mungkin buat tapi dia tunggu dulu Zik buat kot. Betul. Zik buat saya tengok. Okay, stable tak stable saya pun buat lah. Sebab sunroof Zik dah buat, lepas tu member pula teracun. Dengan Sonic pun dah buat, di member pula teracun. Betul. Walaupun Zik punya 5 tahun tu Zik tak buat-buat sunroof, tiba-tiba dah buat sunroof ni, member pula teracun kan. Betul. Tapi kita kira lama Zik. Dah 5-4 tahun baru buat kan. Setengah orang tu baru setahun dah buat Zik kan. Yang tu memang kira minat gentle lah, gentle lah. Gentle. Memang kelakian tu. Kelakian kita ni tak laki lah. Tak ada. Kita hati lembut tapi jiwa racing. Soon akan datang lah. Awak punya target adalah kereta ni saya akan buat main track lah. InsyaAllah Zik. Itu antara yang saya akan buat lah. Itu sahaja daripada audio tentang kereta dia, full review tentang kereta dia. Nanti insyaAllah mungkin akan tahun-tahun akan datang mungkin kereta dia berubah lagi, kita tengoklah, kita full review lagi kan, macam mana. Jadi guys, itu saja untuk episod kali ini. Jangan lupa untuk subscribe, like, komen dan share. Modified itu pasti dan mantap, mantap. Ya, kita jumpa lagi. Assalamualaikum dan ciao. Ciao. Ha guys, dah habis tonton dah? Relax dulu guys. Jom subscribe dan tengok video-video Zik yang lain.
Tak apa bang, tengok kena racun beli je dulu. Duit boleh cari. Terima kasih kerana support Zik, dan Zik doakan kepada korang, semoga korang dimurahkan rezeki.